Siapa yang geng Wira dekat sini, sila hadirkan diri anda. Hello dan assalamualaikum guys. Kembali lagi ke dalam channel YouTube TS Gaming Studio. Wow. Alright geng, so untuk video kali ni macam biasa kita nak main lagi game Esto Cosa. Alright, so untuk video kali ni kita nak menggunakan kereta Proton Wira geng. Proton Wira Aerobat. Let's go. Alright geng, so untuk video kali ni kita nak menggunakan kereta Proton Wira Aerobat geng. So kalau korang nampak, inilah dia Proton Wira Aerobat. By the way, kalau korang nak kereta ni, nanti aku share link Discord ku, Syaira JZ. So kereta ni ada dalam dia punya Discord lah. Kalau korang nak download, korang boleh cari dekat dalam Discord dia. Alright geng, so macam biasa kita nak tengok juga dia punya spek. Macam biasa kita nak tengok dia punya detailing. Mungkin detailing dia biasa-biasa, tak tahulah. Mungkin detailing dia nampak smart. Kalau kita tengok dekat dalam ni, dah nampak macam cantik dah, smart dah aerobat ni. Nampak macam dia dah modi sikit, dah nampak macam makeup sikit lah. Nampak kemas lah kan. Alright geng, so macam biasa kita nak tengok spek dia. Spek dia bukan biasa-biasa mat. 385 horsepower, 462 Nm torque. Dia boleh kejar skyline mat. Laju gila kereta ni. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, dia boleh pergi hingga 250 km per hour. So memang laju lah. So kalau kita tengok kat sini, dia punya auto dia Kusaira JZ. Alright, so kalau kita tengok kat sini, dia cuma ada 3 colour lah. Maksudnya ada 3 colour. Ada colour black, lepas tu kita ada colour Mozara Lucifer, dia macam colour hijau sikit. Lepas tu kita ada colour, apa nama colour dia? Red. Colour merah je. Okay, so cuma ada 3 colour sahaja kat sini. Tapi kalau kita tengok dia punya spec detail kat sini, dia tulis all-wheel drive, manual, straight, Japan. Mungkin lah dia dah tukar enjin. Mana tahu dia dah pakai 4G93 ke. Oh my god. Wow. Okay, so kita akan pilih salah satu colour. Mungkin kita akan pilih colour merah lah eh. Colour merah lah. Kita jarang pakai kereta colour merah. Okay, so untuk video kali ni kita nak main dekat batang kali 2A AI. Kat sini kita dah setting traffic. By the way, traffic ada banyak. Ada 19 traffic. So harap jalan jam lah. Aku nak, kalau boleh nak jalan dalam trafik tu biar jam. Barulah syok. Alright, so apa lagi? Let's go. Mana geng-geng Wira? Mana geng-geng Wira? Sila hadirkan diri anda. Ini dia Wira Aerobat yang kita akan main kali ni, yang kita akan gunakan kali ni. So kalau kita tengok detailing dia, wow. Bagi aku, so nice lah dia punya detailing dia. Cuma agak nampak macam kartun sikit, tapi okey lah, nice lah. Oh, tengok dia punya sport rim. Dia pakai TE37. Lepas tu dia pakai brake Brembo depan belakang. So kalau kita tengok nombor plate dia, MDM 4993. Siap ada driver kat dalam. Driver siap berhelmet. Tak ada tinted. Okay, so kalau kita tengok bawah dia, ni yang cantik, yang paling cantik bawah ni lah kan. Kalau kita tengok dia ada apa ni bawah tu, apa orang panggil bawah tu, apa panggil? Lower arm. Okay, lepas tu kalau kita tengok dia pakai exhaust twin tip. Yo. Wow. Dahsyat eh. Kalau kita tengok exhaust dia betul-betul boleh sangat jalan ni exhaust dia ni. Exhaust dia boleh sangat jalan ni. Rendah betul kita ni. Exhaust dia tu ha. Hoi, tak relax mat. Okay, so kita nak tengok detailing dalam dia. Detailing dalam dia macam ni lah. Proton Wira punya ni. Interior. Right. So kat sini kalau kita tengok dia dah pakai Android player eh. Dia dah tukar Android player. Boleh main apa ni? Boleh buka, tak silap boleh buka YouTube ni. Nampak? Boleh buka YouTube geng. Boleh buka YouTube geng. Oh gila. Boleh buka YouTube. Jap kita try buka satu. Boleh buka YouTube tapi agak line slow kot. Ataupun dia punya Android player 2GB RAM je. A few inches later. A few moments later. 6.5 hours later. Okeylah, dia punya Android pun sangat slow. Mungkin sebab 2GB RAM. Alright, so kalau kita tengok seat dia, seat standard. Kanan kiri. Seat belakang dia, okay, standard lah. Dia tak ada apa-apa macam dia pakai seat dekat row ke, tak ada apa.
roll cage ke tak ada. Kita dengar dari dalam. Wow, meter dia jalan lah. Wow. Okay. Okay, so kita akan test kereta ni. Kita akan try kanjo. Oh, panjang kelas dia. Dia punya turbo. Dia pakai turbo apa ni? Macam turbo Supra. So, kita akan keluar. Sekarang ni kita ada kat batang kali. Amboi. Wow. Not bad. Gear 5. Steady. 2.10. Steady, Mat. Oh, gila. Steady laju kereta ni. Oh, dia paling agak goyang ah. Ui, bersepah depan. Semua pakat racing line ke macam ni? Oh, belaga. Depan belaga. Beza tu dia tak bagi jalan langsung. Beza tu tak bagi jalan langsung, Mat. Kedekut betul dia. Okay. Ui, Azian ni tak ada lampu brek ke? Tiba-tiba dia brek. Okay, kita potong. Ui, banyaknya. Awak banyak sangat ni. Padahal aku sendiri yang setting ni. Lepas tu boleh tanya pula pahal banyak sangat. Aduh, serabut. Potong dulu. AI nya boleh tahan juga. 200 kat jalan kampung. Tak relax, Mat. Layan. Gear ni buat apa? Oh, gear ada 5 je, geng. Yang di gear ada 6. Beza. Cucuk sikit. Lambat lah. Hoi, meletup gitu. Kenapa aku rasa steering ni gegar? Tayar ni tak balance ke? Tapi brake dia power, Mat. Betul-betul brake rainbow dia pakai. Tengok aku brake eh. Melekat, Mat. Hoi. Brake dia melekat. Okay, kita potong. Tu dia. Mencanak kereta dia pergi. Okay, banyak pula depan ni. AI jam. Potong dulu. Banyak pula kereta Malaysia ya. Alza ada, Myvi ada, Wajah ada, Persona ada, X50 ada. Korang komen je lepas ni nak aku try kereta apa. Wajah sebelah ni pun aku boleh bawa. Tapi dia punya Wajah ni, fizik dia masih macam fizik untuk traffic lah. Dia bukan untuk macam game macam ni. Boleh je guna. Tapi tak tahu macam mana performance dia. Mungkin power kot. Okay. Baru kanjur yang sebenar. Potong kiri, Mat. Ha. Layan. Depan turbo dia tak relax lah. Okay. Nampaknya ada Vios di hadapan. Vios tu? Vios tu Honda ni? Sekejap aku macam tak cap lah. Vios rasanya ni. Vios. Tak nampak logo dia. Potong lah, lambat sangat. Ui. Rasa macam nak tarik balik pula cakap handling tak padu. Tapi dia punya corner agak goyang lah. Aku dapat rasa lah goyang dia.
Cuma sebab dia mungkin sebab all-wheel drive kan. Bila dia all-wheel drive kereta ni, dia tak lari tau. Macam kau boleh main rally, Mat. Gelap masa depan. Alright, alright. So sekarang ni kita dekat atas. Okay, lepas tu kita nak turun lah. Okay, kita nak turun balik, lepas tu kita nak kanjur lagi. Ui, ramainya, ramainya. Ramainya konvoy. Okay, kita akan test lagi kereta ni. Rasa lah dia punya all-wheel drive. Walaupun agak melayang corner dia, tapi sebab dia all-wheel drive kan, dia jadi best. F50 dia depan. Cocok-cocok sikit. Handsome man. Uish, gila lah. Tak relax. Abang Beza. Ya, aku nampak Ezora tu macam cantik pula. Logot lah Ezora. Ezora Cubs lah. Oi, nak potong tak boleh, dah berlain. Wih, aku baru puji dia tak apa-apa. No, naik bukit. No, tak relax. No, tu dia, Alza. Alza ke Ezora eh? Dia jadi tancam pula kereta ni. Wih, Proton Ezora. Asal nampak handsome Ezora dia. Nampak lowbird. Tak boleh potong ni, double line ni. Kita kena follow. Kona. Bila aku boleh potong ni? Lambatnya. Dah bersundul-sundul lah aku rasa kereta ni. Wush, dia orang break emergency apa ni? Break mengecut, man. Double line ni aku potong ni. Rasa berdosa. Hijau. Rasa belakang habis berwarna. Viva di hadapan. Aku nak test top speed lah. Ada satu jalan tu straight kan. Aku nak test top speed dia. So aku nak test top speed kereta ni. Jalan lurus mana jalan lurus. Depan ni kita dah boleh speed dah. Masalahnya cepat gila gear dia naik. Aku rasa kereta rally, Mat. Top speed sampai, top speed sampai. Dua empat je. Kereta minta gear, Mat. Dia dah tahu pakai enjin Evo. Aku rasa dia pakai enjin Evo lah. Lepas tu pakai gear 5 je. Evo kan biasa gear 8. What? Pesona. Abang Pesona. Woi, dia orang break mengejut. Arun betul lah dia orang ni. Potong. Ui, nasib baik ada ruang. Wow. Ya, apa tarik habis tu. Itu dia. Kita dah sampai penghujung jalan. Pada ni penghujung jalan Batang Gali lah. Nampak dia orang U-turn balik. Sebab dah tak ada jalan dah. Kena horn. Jadi kita ada horn. Alright, gang. Itulah dia Proton Wira MDM kita. Wira Aerobag. Aku pasal no plate dia punya MDM kan. Malaysia Domestic
Malaysia domestic market. Alright gang, so kalau korang nak kereta ni, aku share link dekat bawah, link Discord ku Syairah JZ. So korang boleh join Discord dia, lepas tu korang cari dalam Discord dia lah, ada kereta ni, Wira Aerobat. Pada dia ada juga kereta-kereta lain, tapi ada yang berbayar, ada yang free. So korang ambil yang free. Yang ni macam kereta ni free, ada yang berbayar, Satria GTI dia berbayar. Lepas tu lagi ada beberapa kereta lain lah. If kalau korang nak aku try kereta apa lagi, korang komen dekat bawah. Komen banyak-banyak, bagi up sikit video ni. Tapi jangan lupa juga korang tekan button subscribe, support sikit YouTube JS Gaming Studio ni, insyaAllah. Alright gang, so rasanya sampai sini saja video kali ni. If korang suka dengan video ni, korang boleh like and share. Dan kalau korang suka dengan channel ni, korang boleh subscribe. Jangan lupa tekan lonceng di tepinya guys. Salam hormat dari JS Gaming Studio. Assalamualaikum, kita berjumpa di next video. Ciao.